Salam sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan buku lipat-lipat ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut.
dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, sila bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BDM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.